Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Salam Ramadan Kita pun sudah pun melalui Ramadan Lebih daripada separuh Bulan Ramadan ini Masih bertenaga Masih kuat Dan semoga anda semua dirahmati Allah Ta'ala Sekian lama saya tidak memberi pandangan saya Melalui video-video Yang saya muat naikkan Namun kali ini di 17 Ramadan ini saya tertarik dengan apa satu kenyataan yang dibuat oleh Perdana Menteri tentang apa tempoh masa perjawatanan Perdana Menteri yang nak dihadkan kepada 10 tahun cakap-cakap kenyataan ucapan Perdana Menteri itu dibuat di dalam satu persidangan tak silap saya dalam parti DAP ya dalam dari satu sudut saya ucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri kerana Perdana Menteri berjiwa besar Bersetuju dan menyokong tempoh perjawatan Perdana Menteri itu dihadkan kepada 10 tahun Namun dalam satu lagi sudut saya agak kelakar apabila Perdana Menteri memberi alasan Ya cukup untuk 10 tahun lama-lama macam 22 tahun buat apa merosakkan negara. Apabila beliau mengungkapkan perkataan tersebut di hadapan majoritinya masyarakat Cina di dalam persidangan di AP itu dan kita tahu masyarakat Cina adalah masyarakat peniaga, businessman. Jadi apabila Perdana Menteri berkata 22 tahun pun buat apa kalau merosakkan negara mendapat tepukan mungkin seorang mungkin dua yang lain buat de dia buat bodoh Itu menandakan Pemimpin-pemimpin di AP di bawah Maupun di atas pentas Bersama Perdana Menteri Tahu menilai yang mana intan Yang mana kaca Yang mana emas dan yang mana perak Kenyataan Perdana Menteri itu Ya saya berani mengatakan 95% di kalangan ahli DAP yang mendengar ketika itu semua tidak bersetuju kerana 22 tahun itu bagi perdana menteri merosakkan negara namun bagi majoriti rakyat Malaysia 22 tahun itulah zaman emas kegemilangan negara Malaysia tercinta mana tidaknya perdana menteri 1 perdana menteri 2 perdana menteri 3 gagal dan hanya kekal Malaysia sebagai sebuah negara miskin berasaskan pertanian Namun bila hadirnya Perdana Menteri keempat pada tahun 1981 iaitu Tun Dr Mahathir bin Muhammad Tun Dr Mahathir berjaya mentransformasikan daripada sebuah negara miskin berasaskan pertanian kepada negara membangun, negara perindustrian, negara berteknologi. Itu permulaannya. Kemudian lahirlah saya anak Pulau Pinang. Sebelum ini daripada pulau nak ke seberang tanah besar terpaksa tunggu feri. Punya lama. Begitu juga daripada tanah besar nak ke Pulau Pinang terpaksa tunggu. Punya lama tunggu feri. Bila adanya Tuan Dr. Mahathir 1985, rakyat Pulau Pinang berbangga. Malahan berjuta-juta kenderaan melintasi jambatan Pulau Pinang untuk keselesaan rakyat Pulau Pinang mencambahkan lagi ekonomi free trade zone di bayang lepas tumbuh bagaikan cendawan bila jambatan Pulau Pinang itu dibuka secara rasmi adakah itu merosakkan negara begitu juga dengan orang pulau orang Malaysia sendiri pun Mitsubishi motor mengadakan kerjasama dengan Proton lahirlah kenderaan kita iaitu Proton Saga pada tahun 1985 walaupun Proton Saga digelar kereta tin melo tak kisahlah namun orang Malaysia sudah pandai membuat kenderaan itu antara jasa beliau begitu juga daripada perlis sampai ke johor hingga memudahkan kita untuk masuk ke singapura melalui lebuh raya utara selatan Sehingga ke hari ini ratusan juta kenderaan sudah melalui siang malam pagi petang Tak kira lah dalam apa-apa keadaan Perniagaan ke melawat balik kampung ke whatever lah Namun itu antara jasa yang terbesar 22 tahun Bukan merosakkan negara KLIA-nya Puluhan juta ratusan juta pelancong asing masuk ke Malaysia melalui KLIA Hmm, Sehinggakan kita tersenyum tak perlu bersesak-sesak ke airport Subang lagi. Begitu juga anak muda juga mendapat manfaatnya. 2 ke 300 ribu penonton setiap kali MotoGP. Race MotoGP di Sepang International Circuit. Yang mendapat liputan seluruh dunia. Begitu juga dengan Formula 1 ketika itu daripada Malaysia sebuah negara yang tidak dikenali di pentas dunia. Malaysia mula menjadi sebutan di bibit-bibit warga antarabangsa dan dunia. Itu belum kita kira lagi pula Putrajaya selepas Perdana Menteri keempat sehinggalah ke Perdana Menteri ke-10 sekarang ini masih lagi mengguna pakai Putrajaya Kebanggaan Negara Pusat Pentab Pentadbiran Malaysia. Anak muda, setiap kali final Piala Malaysia, 80 ribu, 100 ribu. Setiap kali perlawanan antara Malaysia dengan negara-negara antarabangsa, 80 ribu. 100 ribu membanjiri Stadium Nasional Bukit Jalil. Walaupun padangnya teruk ke belakangan ini. Sukan Commonwealth, kedua terbesar di dunia. Kita anjurkan pada 1998. KLCC. Sehingga ke hari ini menjadi sebutan dunia antarabangsa menjadi tumpuan masyarakat dunia merosakkan negara selama 22 tahun mungkin perdana menteri seorang saja akan berkata sedemikian namun faktanya tetap fakta terhidangnya pelbagai lagi fakta-fakta yang terhidang yang menjadi sebutan rakyat Malaysia dan juga antarabangsa apa lagi kita nak bercakap tentang 22 tahun kononnya merosakkan negara Kita sebagai manusia Saya manusia, anda manusia Perdana Menteri juga manusia Tuan Dr. Mahathir juga manusia Semua pemimpin juga manusia Tidak lari daripada kesilapan Kan kita ni hamba Allah Macam mana nak lari daripada kesilapan Jadi kalau 10 perkara yang baik Pasti ada satu atau dua yang tidak menjadi Adakah kerana satu atau dua itu kita nak menghukum keseluruhan kejayaan hebat sepanjang 22 tahun? Tepuk dada, tanya iman. Jadi kepada yang amat berhormat Perdana Menteri, ini pandangan saya dua tahun lebih kerajaan Madani belum ada satu pun kejayaan yang boleh membuatkan rakyat Malaysia tersenyum. Sekarang ini 17 Ramadan, pergi saja ke bazar Ramadan. Tak ada RM100, jangan mimpi. RM50 cukup-cukuplah boleh makan. Keluhan peniaga-peniaga, barang mahal jadi terpaksa jual mahal. Jadi bayangkan, saya sepanjang 17 Ramadan dua kali saja saya pergi ke pasar Ramadan. Kerana berjimat cermat buat masak di rumah. Kerana apa? Kos semuanya sudah tinggi. Jadi tumpukan kepada ekonomi rakyat. Wahai Perdana Menteri dengan rendah diri tumpukan kepada kerja anda sebagai Perdana Menteri bukannya cukup lah dah 2 tahun lebih dah rakyat disajikan dengan cakap-cakap politik drama-drama politik ini rakyat dah bosan rakyat dah bosan kerana rakyat dihimpit dengan ekonomi yang cukup keras makin hari makin dihimpit dengan ekonomi jadi takkan mati Tun Dr. Mahathir di hati rakyat kerana jasa beliau 22 tahun tidak dapat dinafikan oleh sesiapa di dunia ini.